Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua rakan-rakan guru yang bersama-sama pada petang ini ya, dalam siri sesi-sesi Enson so untuk disepuluh ni itu sudah masuk ke siri yang ke-40. Jadi saya ucapkan danialah kepada rakan-rakan pendidik yang masih uh, istiqamah ataupun konsisten untuk sama-sama kita berada dalam majlis ilmu yang serumpun ini, perkongsian yang dilakukan oleh rakan-rakan guru kita ya. Eh? Dan uh, inilah yang kami dalam CDL namakan dia sebagai Professional Learning Network. Kita membina satu jaringan dan jalinan profesional, perangkaian profesional. Ya, jadi, uh, walaupun kita berada pada lokasi yang berbeza-beza, okay? Jadi kita masih boleh melaksanakan perkongsian kita saling belajar antara satu sama lain inilah yang kita kata sebagai guru bantu guru ataupun cikgu bantu cikgu terima kasih kepada penyelaras uh, CDL Enson so sesi, sesi CDL Enson so di B9 Puan atau ataupun wakil beliau lah, ya, yang akan memudah carakan sesi perkongsian yang akan dilakukan oleh uh, guru nanti dan uh, terima kasih kepada Encik Saudara Muhammad Izzudin yang menyediakan kemudahan pautan dan juga sokongan teknikal kepada Program kita sudah masuk ke siri yang ke-40 Jadi uh, sebelum itu saya ingin ucapkan uh, Selamat menyambut Hari uh, Raya Aidilfitri Fitri eh, Kepada semua rakan-rakan yang beragama Islam Rakan-rakan Muslim Rasanya ini sesi kita yang terakhir Sebelum kita ber, apalah, menyambut Aidilfitri. Fitri Kepada okay, minggu depan sekolah dah bercuti Jadi selamat bercuti untuk menyambut Aidil Fitri maaf mudahnya dan bati, mungkin dalam sesi-sesi saya pokok saya itu ada saya melakukan kekhilafan salah dan silap semua maaf dan insyaAllah kita akan meneruskan lagi dan sesi kita ini sesi yang ke-41 mungkin selepas uh, kita cuti hari hari nanti ke depan kita lain mungkin minggu satu lagi ada sesi yang akan menyusulinya saya masih lagi berbincang tentang uh, tajuk besar pembelajaran bermakna fokus kepada mereka bentuk berpusatkan pembelajaran jadi salah satu asas untuk pembelajaran itu ialah keupayaan anak-anak untuk melaksanakan tugas mereka, fungsi mereka sebagai seorang murid ya, untuk belajar. Jadi, sebab itu saya memperkenalkan konsep the executive function ataupun kemahiran eksekutif. Sebab kemahiran eksekutif itu sangat penting untuk membolehkan anak-anak melaksanakan tanggungjawab pembelajaran dengan lebih berkesan, ya. lebih mantap. Dalam CDL kita namakan dia sebagai tangkas belajar, ya? mempunyai ketangkasan dalam pembelajaran. Jadi, sebagaimana yang saya kongsikan pada lepas saya kongsikan tentang uh, sepotong ayat Al-Quran di surah Ar-Ra'd surah yang ke-13 ayat yang ke-11 Allah SWT menyebut tentang Allah SWT tidak mengubah keadaan ataupun nasib sesuatu kaum dia gunakan istilah kaum ya. istilah yang digunakan dalam Al-Quran ini ialah kaum dia tak kata individu tapi dalam kaum itu ada individu sebelum mereka mengubah keadaan diri mereka sendiri maksudnya kita mesti berusaha merubah kan, eh, diri kita dan kita menyokong membantu rakan-rakan kita untuk melakukan perubahan sebab dia katakan dalam kaum kaum ni ramai dalam satu komuniti dalam satu masyarakat mungkin dalam satu negara tu jadi kita tak boleh membiarkan perubahan dalam diri itu tidak dilaksanakan dengan baik ini satu pengajaran yang sangat penting dan saya pun dah menyentuh sedikit tentang 11 kemahiran eksekutif yang mana ada sajana yang mengkategorikannya di bawah dua komponen dua kategori yang pertama melibatkan kemahiran berfikir kognitif pemikiran yang kedua ialah melibatkan amalan ataupun tingkah tingkah laku cuma pada hari ini saya nak kaitkan ini kita dengan daripada sajana di negara kan hari ini saya nak kaitkan dengan dua tokoh pendidikan tokoh pendidik dalam Islam tokoh yang sangat hebat iaitu Imam Al-Ghazali dan juga Ibn Khadun. kalau kita tengok kedua-dua tokoh ini membicarakan tingkat pembelajaran yang perlu dilalui oleh seseorang setiap individu itu dan kalau kita tengok kebanyakan upayaan ataupun kebolehan yang diperlukan oleh seseorang itu dia ada melibatkan juga banyak sebenarnya melibatkan fungsi eksekutif contohnya Al-Ghazali dia memberikan fokus kepada penguasaan pengetahuan dan kemahiran ini perlukan kepada kita panggil peningkatan ingatan indah dan bekerja yang baik eh, dia juga memberikan fokus kepada penguasaan konsep ataupun understanding kepahaman atau dapat menggunakan pengetahuan yang dipelajari ini melibatkan juga aspek metafognitif itu pun ada dalam fungsi eksekutif dan dia juga memberikan penekanan juga tentang pentingnya seseorang itu mengembangkan pengetahuan dan kemahiran yang mengikut kepahaman saya yang dimasukkan oleh Al-Ghazali itu ialah anak-anak atau individu boleh menggunakan pengetahuan dan kemahiran mereka untuk menghasilkan ataupun untuk mencipta pengetahuan dan kemahiran baru itu maksudnya mengembangkan dia dah ada pengetahuan tapi dia gunakan pengetahuan dia ada kemahiran dia itu untuk dia menghasilkan pengetahuan dan kemahiran baru ini berlaku apabila kita menggunakan pengetahuan itu untuk menyelesaikan masalah dalam kehidupan okay, sama ada masalah individu ataupun masalah masyarakat jadi kita dan kita dapat ilmu baru. Dan kita dapat pengetahuan baru, kita dapat kemahiran baru. Ha itu yang dikatakan sebagai amalan. Yang kedua tadi itu dia praktikal. Boleh mempraktikkan tapi kalau sesuatu yang kita belajar itu menjadi kita punya amalan, itu maksud itu lebih tinggi daripada hanya kita mempraktikkan apa kita belajar. Amalan ini benda yang berlaku secara mendalam. sudah menjadi sebati dalam dalam diri kita. Ini kita salah satu yang disebut sebagai bermakna itu pembelajaran bermakna. Sementara Ibnu Khadun, kita tahu uh, Imam Ghazali ini fokus dia banyak kepada pembinaan diri dalam kalau kita baca dalam buku Yahya Al-Muddin ini itu yang banyak cirinya itu banyak memberikan fokus bagaimana kita dapat meningkatkan kualiti diri sementara Ibn Khadud ni seorang pakar dalam bidang tamadun seorang sosiologis pakar dalam bidang tamadun jadi pemikiran beliau ialah bagaimana sesuatu itu boleh berperanan individu itu boleh berperanan untuk membangunkan bukan saja diri dia tetapi juga membangunkan tamadun jadi kualiti yang diperlukan ialah kita mesti mempunyai iltizam dalam bahasa Inggeris dia panggil commitment pengkomitmen ya komitmen commitment iltizam maksudnya bersungguh-sungguh dan bertanggungjawab kita menggunakan pengetahuan kita kita menghasilkan pengetahuan baru dan kemahiran baru tadi kita melakukannya dengan bersungguh-sungguh ini mem memerlukan kepada kualiti iltizam iltizam ni pun sebenarnya ada di dalam fungsi eksekutif itu dan seterusnya Ibn Khadun kata kalau kita ingin membangunkan tamadun itu kita mesti melahirkan generasi yang boleh melakukan penghayatan terhadap apa yang telah mereka pelajari apa yang telah mereka kuasai secara istiqomah kalau ni dikatakan sebagai pembelajaran sepanjang hayat penghayatan masih berlaku tentang saya berlaku pun tak berhenti dia berlaku secara istiqamah kalau dalam satu istilah lain dalam bahasa Arab dibang berlaku secara berterusan yang penting kita sedang mengalami proses pembelajaran secara berterusan walaupun kita dah dewasa saya dah dah besar kan yang lebih nak masuk 6 tahun dah besar tapi masih belajar lagi masih membaca lagi masih menelaah lagi masih berbincang sebab apa sebab kita percaya bahawa dengan cara begitu kita boleh membangunkan kata macam kita berkongsi hari ini kan kita nak berkongsi dengan rakan-rakan pendidik rakan-rakan pendidik pun mempunyai kualiti yang baik untuk menjadikan proses pembelajaran yang berlaku dalam kalangan anak-anak kita itu berkualiti. Baik itu penting untuk kita melahirkan generasi yang boleh membangunkan tamadun. Dan yang ketiga, kalau mengikut Ibn Khadun, ialah dia panggil pentadbihatan. Pentadbihatan ini mungkin inilah yang akan menjadi kemuncak kepada yang pembelajaran itu. Ini kalau dalam konteks semasa mungkin kita boleh kaitkan dengan pembinaan karakter karakter bidik jadi dah jadi satu tabiat dah jadi satu karakter dia mempunyai kualiti yang merangkum daripada ilmu amalan iltizam penyataan tu dia dirangkumkan kalau dalam diri seorang individu itu sehingga kan dia boleh mempamerkan ciri-ciri kepimpinan sebab kita nak membina tamadun ni kita tak boleh jadi pengikut saja kita mesti menjadi pemimpin dalam konteks yang berbagai lah kita boleh memimpin diri kita memimpin keluarga kita memimpin masyarakat kita memimpin anak-anak murid kita kita memimpin sekolah, maksudnya proses kepimpinan tu berjalan. Tapi berasaskan kepada ilmu pengetahuan dan kemahiran. Sehingga satu sampai ke tahap, dia boleh dijadikan contoh dan sebagai model yang boleh diteladani. Dan pestaka itu, dia boleh melaksanakan proses bimbingan. Dia boleh membantu orang lain untuk meningkatkan kualiti diri mereka. Itu yang disebut ha, sebagai boleh dicontohi membimbing orang lain. Jadi apa kita ada problem membimbing ni? Membimbing instructional. Ha, maksudnya apa? Sebab kita nak meningkatkan kualiti. Sebab kalau kita terlibat dalam membimbing orang lain, sebenarnya kita sedang membimbing diri kita sendiri. Orang yang membimbing orang lain sebenarnya dia juga membimbing diri dia sendiri. Macam mana kita nak bimbing orang? Kalau kita sendiri pun tak boleh membimbing diri kita. Jadi proses tu ada timbal balik. Kalau kita banyak membantu orang, lagi kita banyak membantu diri kita sendiri. Ini yang sebutkan oleh ah, Imam, apa ini oleh Sayyidina Ali eh. Dia kata bila saya membantu orang, sebenarnya saya membantu diri sendiri. Kalau saya memberi ilmu pada orang lain, sebenarnya saya menambah ilmu saya sendiri. Ha, jadi maksudnya begitu. Jadi kita ada, itu yang dikatakan sebagai pentadbiratan gitu. Dah terangkub lah. Dalam, mungkin kalau kita boleh sebut akan terangkum dalam karakter dalam tabiat kita sebagai individu dan mungkin sebagai kalau masyarakat kita dapat kita terangkum bukan bersama maka dia akan menjadi masyarakat yang mempunyai tabi'atan yang berkenaan jadi mungkin saya boleh go through mungkin tak sempat habis keseluruhan perkongsian tentang ke kekuatan dan kelemahan dalam fungsi eksekutif ini tapi saya nak go through sebab itu saya kaitkan dengan apa yang dikatakan oleh sarjana-sarjana sama ada sarjana barat ataupun sarjana islam dan nampaknya kedua-dua pihak ini sama ada islam dan barat mereka mempunyai pendapat yang kuat untuk menyokong perlunya kita memberikan penekanan terhadap penguasaan kemahiran eksekutif. Contohnya kita kata tadi itulah, mesti mempunyai data kerja the working memory, mesti mempunyai perancangan pada menyusul, boleh mengorganisasi, boleh menguruskan masa dengan baik, tidak membazir masa, mempunyai kemahiran metakognitif. Jadi kalau kita reflect balik apa disebutkan oleh Al-Ghazi dan Al-Muqadir itu, dia teranggung. Ataupun disebut ini, semua datang daripada Barat, daripada Sajanat Barat. Tapi kalau kita semak balik idea-idea idea dari Presiden Islam, walaupun dia tersebut spesifik dia tapi kita nampak terangkum apa yang disebutkan oleh Al-Ghazali dan juga Ibn Khadun dapat mengawal emosi dapat mengawal menguruskan dia punya keinginan perencatan tidak balas itu menguruskan keinginan kita tak dikawal oleh awal nafsu tapi kita mengawal nafsu itu bukan nafsu mengawal kita jadi puasa ini salah satu proses untuk perencatan tidak balas baik kita dapat mengawal nafsu kita nafsu itu penting bukan tak penting tapi dia perlu di, dikawal begitu juga keupayaan untuk memberikan tu apa ni perhatian secara berterusan ini penting dalam pembelajaran boleh melakukan sesuatu kerja dengan baik ini di antara kualiti orang yang bersifat inovatif kalau seorang tu dia seorang yang inovatif dia can start something dia can initiate something new kegigihan terarah matlamat dia dah tetapkan matlamat maka dia akan bekerja bersungguh-sungguh yang dikatakan tadi yang dikatakan sebagai komitmen bersungguh-sungguh iltizam dan dia bersifat fleksibel bila kita seorang yang fleksibel kita dapat menyesuaikan diri kita dalam pelbagai keadaan dan cabaran sebenarnya saya ada sediakan sedikit penerangan tentang seseorang yang menguasai kemahiran tersebut dengan seseorang yang ada defisit. Defisit ini maksudnya kekurangan dalam sesuatu bidang tersebut dalam sesuatu kemahiran eksekutif tersebut contohnya ya kalau seorang yang mempunyai kemahiran merancang dan dia mempunyai keupayaan untuk membuat senarai keutamaan dia tahu apa yang penting apa yang kurang penting apa yang tidak penting orang, orang yang pun ini dia tahu sebab dia tahu mana yang penting itu perlu didahulukan yang kurang penting itu dia kemudian kan. jadi bila dia merancang dia membuat perancangan maka dia akan menyusun perancangan itu dengan teliti untuk mencapai matlamat untuk mencapai matlamat kita tak nak nanti masa kita banyak tersasar dengan perkara-perkara yang remeh-remeh yang kurang penting yang kadang-kadang tidak penting kadang-kadang malah lebih teruk lagi dia bersifat counter produk counter produktif banyak menghabiskan masa tenaga kita untuk perkara-perkara yang remeh-remeh yang tidak penting ini kualiti yang sangat penting dalam untuk kita membantu diri kita membantu anak-anak kita dalam kemahiran ini supaya nanti mereka mempunyai keupayaan untuk menyediakan perancangan sama ada untuk hidup mereka ataupun perancangan yang kita ajar dia dalam kelas itu, dia nak merancang macam mana dia nak belajar bagaimana dia nak buat sesuatu tugasan yang telah ditetapkan kalau kita buat satu tugasan dalam bentuk projek contohnya pembelajaran bahasa akan projek maka anak-anak itu -anak tahu bagaimana dia nak menyusun dan dia boleh pula mengagih-ngagihkan kerja dalam kalangan rakan-rakan dalam pasukan ha, jadi ada teamwork dan sebagainya dan itu semua akan memberi kesan kepada diri mereka dan juga kepada matlamat yang telah mereka tetapkan dan ini juga yang disebut sebagai membuat keputusan yang tepat lah dalam perkara-perkara yang penting sebab orang yang tidak ada keutamaan dia susah nak buat keputusan dia akan berbalak balik sekejap macam ni sekejap begitu sekejap begini dia tak ada sesuatu yang konkret, yang firm untuk sesuatu perkara. Orang yang ada senarai keutamaan dia tahu apa yang dia nak dahulukan, apa yang dia nak kemudian angkat. Ni walaupun banyak karya metamik yang ada sekeliling dia tak peduli yang itu. Sebab dia bagi dia itu bukan keutamaan. Dia ada fokus. Sebab tu dia ada fokus untuk dia fokus dan tidak dia berdapat diganggu oleh perkara-perkara yang remeh, remeh. Jadi minggu lepas saya sempat bincangkan tentang apa tu mengatakan bekerja kan? Eh. Kemudian saya dapat sentuh sedikit tentang kemahiran eksekutif merancang dan mengutamakan. Jadi kita selalu ingat bahawa merancang dan mengutamakan ini perlu kita pupuk dalam kalangan anak-anak murid kita. Dengan sedar, okay? dengan sedar. Secara kita panggil eksplisit. Bukan dia, dia tak berlaku secara, jangan buat secara implisit. Implisit itu kita tak sedar. Tapi kalau kita buat secara eksplisit itu, kita nyatakan anda mesti rancang tugasan. Kongsikan apa perancangan tugasan yang akan, apa yang akan anda lakukan. Jadi dengan cara begitu sebenarnya kita sudah mula secara berperingkat-peringkat memupuk kemahiran eksekutif. Khususnya yang saya sebut pada tadilah, merancang dan meng jadi mengutamakan. Sebab orang yang tidak mempunyai uh, kemahiran eksekutif seperti ini, uh, dikatakan kat situ, ialah mereka akan menghadapi masalah apabila melaksanakan tugas-tugas yang kompleks. Sebab dia tak tahu yang mana penting, yang mana tidak penting. Dia sering tersasar, sering terperangkap dengan perkara-perkara yang remeh. Boleh tering kecil, tapi perkara-perkara yang remeh. Bila kita banyak membincangkan perkara-perkara yang detail, yang remeh-temeh itu akan menyebabkan kita tersasar untuk menuju kepada matlamat ha? ha? itu yang perlu kita elakkan jadi saya ingat setakat ini dulu pada petang ini terima kasih banyak-banyak di atas kesediaan uh, tuan-tuan dan perempuan rakan-rakan pendidik sudi untuk mengikuti perkongsian saya ini jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak minta ampun dan maaf selamat menyambut Adil uh, Fitri maaf Zahir dan Batin semoga amalan kita diterima sebagai amal Soleh. Jadi saya berhenti setakat ini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi navbar kat dan terima kasih